Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih diucapkan kepada ibu saya, kepada mak saya dan ayah saya kerana sanggup berkorban jiwa dan raga, harta untuk pelajaran saya. Dan diucapkan terima kasih kepada guru-guru kerana mengorbankan jiwa dan raga untuk mengajar dengan sepenuh hati. Dan diucapkan juga terima kasih kepada sahabat-sahabat kerana beri sokongan dan kerana beri sokongan kepada saya untuk terus berjaya dan untuk terus melonjak kecemasan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jadi pertama-tama saya mengucapkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan izinnya maka diberilah kejayaan kepada Ahmad Syamil dan pemeriksaan SPM ni. Dan tidak lupa juga saya mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih kepada semua muallim dan muallimah telah bertungkus lumus memberi tunjuk ajar dan bimbingan kepada Syamil dalam masa dia berada di sekolah Alisha ni. Tu je lah maklum.